Hai sungguh semua, saya Nick, saya Imran. Kita punya kontestan finalis hero remaja iaitu Nadia Star. Okey, soalan yang pertama, okey. Gabungkan ayat-ayat tunggal di bawah supaya menjadi satu ayat majmuk. Okey. Soalannya. Yang pertama, saya menyanyi lagu Melayu asli. Saya menari. So gabungkan. Saya menyanyi lagu asli sambil Melayu asli, Melayu asli sambil saya menari. Yeah. Betul. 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 Ting. Okay, betul. Senang. Okey. Mak Timah menangis teresak-esak. Mak Timah merindui anaknya. Mak Timah menangis teresak-esak kerana merindui anaknya. Wah, yeah. Betul. Okey, betul. Okey, ni kita tambah lagi. Ini paling trick ah. Okey. Okey. Apakah nama lagu bagi Jalur Gemilang? Ah! Ha, apa? Semangat Wajah. Salah. Ambil itu. Ambil dia. Alai. Tahu, jawapan dia apa? 1 2 3. Jalur Gemilang. Alalah, omeh. Ha. Ah. Tadi abang pun kenalkan. Sekarang. Siti Usaha, kelab bahasa Jepun. Okey, ni ready eh? Okay. What is the symbol of potassium? Potassium K. Yes, betul. Cepat sekali. Dan last question. Ni maybe senang kot. Sambungkan ayat ini eh. Johor Darul. Johor. Johor Darul. Johor. Someone help me, man. Johor Darul. Mama, tolong ma. Okay, I'm just giving a shot lah. Johor Darul Mamo. Hey, keluar Malaysia, keluar Malaysia. Okay, please ambil clip tu please. Okay. Jawapan dia. Johor Darul Takzim. Oh, lolo. Oh, okay. Okay, thank you. Thank you. I'm out. Bye-bye.